Hai, hari ini kita nak buat kek marble jelita resepi Azlina Ina. Bahan-bahannya ialah telur grape bean, butter atau margarine, tepung naik sendiri, gula caster, overlet, susu pekat manis dan esen vanila. Mula-mula kita masukkan semua bahan kecuali butter dan pewarna. Masukkan telur grape bean 3 biji, setengah cawan gula caster dan sedikit esen vanila. Ayatkan 1 cawan tepung naik sendiri. Kalau tak ada, boleh guna tepung biasa dan letak 1 sudu kecil baking powder. Lepas tu masukkan 1 sudu kecil overlet, 2 sudu besar susu pekat manis, 2 sudu besar susu pekat manis. Putar. Alamak, tepung dah berterbangan. Okey, kita stop kejap. Matikan mixer dan kacau dulu sampai tepung tu sebati. Lepas tu baru putar sikit perlahan selama 2 minit. Lepas tu baru lajukan dia sampai berbentuk. Okey, dah siap. Dah gembu dah. Masukkan butter atau margarin yang dicairkan. Suam-suam je tau. Kacau, kaut balik. Jangan kuat-kuat sangat, just manja-manja je. Okey, boleh sediakan loyang. Sebab ni separuh adunan je, kita guna loyang saiz 6 inci. Okey, masukkan adunan kek kita. Masukkan dalam 3/4 gitu dan simpan 1/4 untuk kita letak pewarna nanti. Okey, boleh asingkan ikut berapa warna kita nak letak. Letaklah sesuka hati. Kalau rasa kreatif nak buat macam-macam bentuk, macam-macam warna, silakan. Hari ini kita nak buat hijau, kuning dan merah. Okey, pat mewarna ni suka hati korang lah nak buat macam mana. Nak buat bunga ke, bulat ke, tak ada bentuk ke. Macam kita ni, kita memang tak pandai, tak ada seni. So, kita hantam sajalah labu. Ha, tengok ni, kuning tak habis. Aduh. Okey, masuk hijau pula. Mula-mula nak tumpukkan tapi memang dah hilang seninya. So, gasaklah apa jadi. Yang penting ada warna. Okey, dia dah messy dah sikit. Biasalah, jarang buat kan. Okey, dia cair je tau. Okey, part ni paling tricky ya. Melorek, memang tak pandai langsung. Ni pun hantam sajalah labu. Okey, round kedua. Okey, sepatutnya stop kat sini. Tapi itulah, rajin pula pergi tambah lagi satu. Okey, dah siap. Hentakkan. Okey. Okey, bakar dalam oven selama 30 minit pada suhu 150 darjah Celsius. Tu ikut oven lah juga ya. Okey, bila dah siap, keluarkan dan sejukkan di atas relai. Ha, tengok ni, kalau tengok kat sini memang silap lah pergi letak atas relai tu, serong sikit. So memang
Kejadiannya nanti tak jadi empat segi lah, jadi serong sikit. Tak apalah. Okey, kemudian bila dah sejuk bolehlah kita terbalikkan. Ha, tu dia memang serong lah. Lorekan pun tak berapa nak nampak. Memang tak berseni. Tapi tak apa. Kek Mamba tetap jadi. Cuma kurang sikit cerita tu. Alright. Okey, nak potong dia kena potong dengan berhati-hatilah sebab dia sangat gebu. Potong macam nak potong roti gitu. Sopan je. Itu dia gebunya. Okeylah, kita makan dulu. Bye.